Masya Allah, seriously you all, tempat ni cantik sangat-sangat. Ya Allah, tenang sangat. And look at that. Wow. Masya Allah. 1, 2, 3, 4. Assalamualaikum. Hai. Mula-mula dekat sini kena bayar dekat RM7,500 and then dekat sini bayar lagi sebab bawa masuk kereta nak parking. Agak banyak juga ya kena bayar, tapi itulah. Kita kan turis dekat sini. Okey, jadi dalam episod ke-6, Syah jalan-jalan di Bandung, Syah berada sekarang di tempat yang cantik sangat, Orchard Forest Chicole di Bandung. Banyak pokok pine dekat sini. Ya Allah, cantiknya. Vibe dia memang sungguh menenangkan. Okay, so daripada Takuban Perahu, dalam 11 lebih 12 kita dah keluar lah, 11 lebih. Sekejap je dekat Takuban Perahu. Dalam pukul 12 lebih, kita dah sampai dekat Orchard Forest ni. Syah harap Syah pronounce dengan betul, sebab dengar video orang lain, dia cakap Orchard Forest juga. So as Syah bagi tahu, dua tempat kena bayar untuk kereta, and then masuk dalam ni kena beli tiket pula. Tiket dia boleh tahan mahal juga ya. Let's see. Memang friendly staff dekat sini, dekat Bandung ni memang semua peramah gitu. And tiket untuk masuk per person ialah RM100,000. Kalau orang Indonesian, saya rasa RM40,000 saja. So as I mentioned just now, tourist biasalah. And vibe masuk dekat dalam ni memang cantik you all. Dekat sini Syah paling lama lepak-lepak tau, and tak habis-habis Syah buat video pusing-pusing macam ni. Macam rasa macam cantiknya. Ambillah you all semua pening-pening tengok kan. Tapi the vibe dekat sini sekarang, Syah datang ni dah pukul berapa? Dah pukul 12 lebih kan. Syah rasa kalau datang awal pagi dekat sini, waktu dia buka, mesti best. Berkabut, sejuk. Memang cantik. Macam dalam dunia khayalan. Dengan landscape dia cantik. Bersih, teratur. Okey, masuk-masuk je Syah tengok dulu ada apa dekat sini. Dekat sini ni Syah rasa ada macam kafe tau. So, ada tempat untuk bersantai. Okey. So, daripada hari kedua ni, first Syah pergi The Lodge Maribaya, lepas tu Takuban Perahu, third place kat sini. Tapi kan Syah rasa kalau datang lepak sini berjam-jam pun tak bosan you all. Ya Allah, memang best. Cantik. And depan ni nanti ada kedai makan yang memang famous tu. Syah akan tunjuk sekejap lagi. So video ni panjang sikit lah daripada video-video sebelum ni. So you all tengok sampai habis. Bagi yang dah subscribe kat channel Syah, thank you very much. It really means a lot to me. Maybe Syah rasa kalau waktu weekend ada apa-apa aktiviti kot. Tapi yang Syah datang ni hari Isnin kan. So tempat solat, musallah semua ada lah. So daripada entrance tu kita kena jalan sampai penghujung dia keluar. Tapi tak payah risau, daripada penghujung tu nak pergi balik kepada tempat parking kereta, ada shuttle service. Nampak tu ada musallah untuk wanita, untuk lelaki. Tandas pun ada merata-rata tempat. Tapi itulah, Syah lajukan sedikit sebab memang banyak sangat berjalan. Mula-mula berjalan dekat Maribaya. Lepas tu Takuban Perahu okey lah, tak jalan sangat. Dekat sini memang banyak berjalan. Tengok bunga tu. Cantik. Okay, so Syah lajukan sikit sebab memang banyak sangat berjalan sini. Syah macam, ya Allah, boleh jalan ke ni? Pak boleh je, alhamdulillah. Janji kita pakai kasut yang betul. Bau-bau hutan, bau pokok, very refreshing. Menenangkan sangat. Dekat sini ada tempat untuk duduk. Macam kalau ada apa-apa program, maybe boleh duduk. Ada macam stage show ke apa, mungkin lah. Inilah tempat yang famous tu, Golden Pine Cafe. Agak ramai juga orang duduk beratur tau. Dia macam rumah kaca macam tu. Menu dia tak banyak sangat choices, tapi memang tak menyesal Syah duduk lepak makan kat sini. So kita orang makan tengah hari dekat sinilah.
Pagi kita breakfast dekat Hotel Sheraton and then makan tengah hari kita orang makan dekat sini sikit. Ya Allah, bunga-bunga dia cantik sangat. And tengok tu, pastries dia, ya Allah. Syah rasa kan, Syah congak-congak, dia lebih murah daripada Malaysia punya pastries tau. And rasa dia pun agak up level juga. And nampak tu, cantik cafe ni you all. Ada banyak seating dekat sini. Sampai ke bawah-bawah sana lah ada tempat duduk. So kita orang duduk sini, Syah order lah sedikit makanan. Try sebab dah alang-alang beratur. Affogato ni sedap. Ni pun sedap. Ni pun sedap. Oh, burger ni pun sedap sangat you all. Dah habislah makan. Alhamdulillah, memang sedap. Puas hati, lepak, bergambar semua kat sana. Dekat tepi restoran tu je ada walkway ni tau. Syah lajukan sikit sebab yelah, berjalan banyak sangat kan. Panjang sangat pula nanti video ni. Tapi bagi mereka yang berminat bergambar, ada banyak sangat spot untuk bergambar dekat sini. Macam Syah kurang sikit bergambar. Tapi macam gambar-gambar nature, gambar-gambar sunset semua memang Syah suka snap lah. So nampak tu memang, bunga ni cantik weh. Okay, so ni walkway dia, ada orchard apa entah. Lepas tu ada signboard untuk ke Petting Zoo dekat bawah ni. So memang dekat sini Syah perasan ada macam-macam aktiviti tau. Tapi obviously Syah tak jalan semua tempat sebab Syah ni dah lah tak boleh banyak berjalan. Tapi gigih juga. Tengok tu seat dog layan. Memang, ya Allah, feeling berjalan kat sini. Walaupun kita jenis tak boleh banyak sangat berjalan pun, rasa macam, move on macam tu tau. It's very beautiful. Syah actually berangan nak tour the whole Lembang on this one day. And then besok nak pergi Chiwide. Tapi tak sempat you all. Ni baru datang tempat ketiga. Dah rasa macam ya Allah penatnya. Sebab daripada awal pagi dah bangun kan. Tapi serius lah, kalau Syah disuruh duduk dekat sini layan, tengok pokok-pokok pinus ni, memang cantik. Okay, so kita dah sampai dekat Rabbit Forest. Dekat sini Syah rasa boleh ride tau kuda tu tadi, pony tu tadi. Okay, so ada Rabbit Forest. Dengarlah burung kakak tua dia tu, agresif betul you all. Entah apa yang dia marahkan pun tak tahulah. Alright, tengok tu. Ada macam-macam binatang dekat sini. So note lah tempat ini memang best jalan. Wah, marah sangat. Tengok tu. Okay, so habis dengan kisah ni. Nampak ni merpati dia pun lain macam tu. Cantik tu. Okay, so dekat sini boleh beli makanan untuk nak bagi dekat binatang dekat sini. Boleh bagi dekat biri-biri makanan. Biri-biri dia pun boleh tahan juga agresif. Tapi yang lagi best, boleh bagi susu dekat anak lembu tau. Tunggu sekejap lagi Syah tunjuk. Biri-biri dia pun boleh tahan juga, agresif juga. Yang Sid ni pun boleh buat main lah dengan biri-biri ni. Ya Allah, hai budak ni. Kena hempuk kan. Allah, yang belakang tu merajuk kenapa? Tengok tu, Sid boleh panggil-panggil dia lagi. Hey, Sid. So Syah perasan ada Flying Fox zipline, ada macam trekking, ada macam-macam dekat sini sebenarnya. Tapi Syah tak explore semua lah as I mentioned just now. Okay, so jom kita ke depan lagi. Ada rabbit-rabbit ni semua comel-comel tau tak. Besar-besar. Boleh pegang-pegang, boleh main-main. Boleh buat rabbit feeding. Nampak tu. Tapi kita tengah nak on the way pergi bagi susu dekat anak lembu. Seronok experience ni. Kat sini ada rabbit lagi. Ada kura-kura pun ada. Seronok ah, tempat ni best. Yang best yang dekat Bandung ni, cuaca dia nyaman. Sejuk-sejuk macam tu. So bila jalan pun, macam tak adalah kita belengeh kan. Kita macam okay je. Tak berapa nak berpeluh pun. Tu nampak tu. Sekarang Sid akan bagi susu dekat anak lembu. So memang enjoy lah. Lepas ni jalan sikit dah sampai ke jalan keluar dah. You all make sure like, share dan subscribe channel Syah. And then jangan lupa follow untuk next episode. Syah akan tunjuk ke mana pula Syah pergi
lepas dari Orchard Forest ni. Ada few places lagi Syah pergi tau. Malam dalam pukul 8 lebih baru Pak Supi hantar kita balik. Nampak tu. Adalah few types of binatang, tapi yalah, walaupun okey je berjalan tapi agak penat jugalah. Syah tak boleh move on betul, memang cantik sangat. Okay, I hope you guys enjoyed this video. I will meet you in the next video very soon, insyaAllah. Doakanlah Syah ada mood nak mengedit video. Ada banyak video lain pun tahu yang tak teredit-edit lagi. Okay, that's all for now. Bye. Assalamualaikum.